Hadis tu sampai situ Tapi ada sambungannya Yang disebut oleh Ibn Omar Jadi, Apa makna hadis ni? Datang daripada seorang sahabat Nabi Yang namanya adalah Abdullah bin Omar Siapa Abdullah bin Omar? Abdullah bin Omar ialah anak lelaki Kepada Sayyidina Omar Al-Khattab di zaman sahabat Nabi ini Di zaman Rasulullah ada beberapa orang yang nama Abdullah Yang mana sejarah hidup yang hebat Abdullah bin Omar Abdullah bin Abbas Abdullah bin Zubair Ini sahabat anak-anak sahabat Abdullah bin Abbas anak pada Sayyidina Abbas Abdullah bin Omar anak pada Sayyidina Omar Abdullah bin Zubair anak kepada Sayyidina Zubair bin Awam Yang semuanya dijamin syurga Ya. Yeah. Jadi yang kita dengar pada malam ni daripada Abdullah bin Umar. Waktu tu umurnya belasan tahun. Akhad nabi sallallahu alaihi wasallam Rasulullah memegang kedua bahu. Ya. Yeah. Abdullah Umar cerita anak saya dengan Umar ni. Rasulullah memegang kedua bahuku. Okay, terus kita nak ambil pengajarannya apa? Betapa Nabi sangat rapat dengan sahabat. Dan itu kaedah Nabi mendidik sahabat Sehingga bila Malik bercakap Nabi dengan anak muda Nabi punya dekat Nabi pegang Baru Abdullah bin Umar yang umurnya belasan tahun Cuba kita bayang Rasulullah pemimpin yang paling agung Murabi yang sangat hebat Rasul utusan Allah Bercakap dengan anak muda yang umurnya belasan tahun Pegang baru Abdullah ni Punya akrabnya Nabi dengan para sahabat Nabi tak dijarakkan dengan protokol yang pelbagai yang menjarakkan Nabi dengan para sahabat tidak. Bukan Nabi bercakap duduk di atas satu tempat yang tinggi umpama seorang maha yang mana para anak muridnya berteluk di bawah dalam keadaan tak boleh dongakkan kepala nak pandang wajah Nabi tidak. Nabi duduk dalam keadaan yang sangat akrab pengajarannya ialah bila mana dalam pendidikan ada konsep sentuhan. Nabi sentuh benar tubuh Abdullah bin Omar. Maka Nabi sebut apa padanya? kun fit dunya ka annaka gharibun jadilah kamu hidup di dunia ini umpama seorang pengembara ha ni kalimah yang kita ambil ni jadilah kamu hidup di dunia ini seperti seorang pengembara au sabir seorang yang merentasi satu perjalanan Inilah kita duduk kat dunia Jadi bila mana kita ambil kata kita adalah pengembara di dunia kita kena pastikan jalan yang kita nak pilih dalam kembara kita mestilah tepat ya yeah. seorang so, pengembara musafir ya yeah. kita seorang yang musafir mengembara yang jadi yang pertama kena memilih jalan yang betul musafir nak ke kuantan daripada bandar pusat nak ke kuantan tetapi memilih jalan ke Kuala Lumpur tak sampai dia Kena pastikan ya jalan yang betul ini terkandung dalam doa yang kita mohon pada Allah setiap hari apa dia? Inna siratal mustaqim. Ini doa wajib ya. Setiap pagi kita minta Ihdinas siratal mustaqim para ulama menguraikan ada dua makna daripada pengertian ihdinas siratal mustaqim apa pengertiannya? Yang pertama ya Allah tunjukkan kami jalan yang lurus. Yang kedua ya Allah kekalkan kami di atas jalan yang lurus. Ada dua makna dalam satu doa ini. Tunjuk dan kekal. Kerana ada manusia Allah dah beri petunjuk tapi Allah tak kekalkan hidayah. Tariq balik walinya zibilah. Rabbana la tuzil qulubana ba'da idh hadaitana wa ablana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wahai Tuhan kami, jangan engkau palingkan hati kami setelah mana engkau dah beri petunjuk pada hati kami, Ya Allah. Kerana dalam hidup manusia ini ada empat laluan perjalanan kalau kita lihat ya. Yang, yang pertama manusia daripada awal hidup sampai matinya di atas jalan yang lurus. Itu yang pertama. Yang kedua manusia yang awal perjalanan hidupnya bengkang bengkok tapi kuna lurus kemudiannya dengan hidayah ya Allah dan di tengah perjalanan hidupnya. Yang ketiga ada manusia yang awalnya lurus tapi bengkok di perjalanan akhirnya waliyazbillah. Dan yang keempat ada manusia daripada awal sampai matinya berada di atas jalan laluan yang bengkang bengkok di mana kita? Pertama awal sampai mati lurus. Yang kedua bengkok awal lurus kemudian. Yang ketiga bengkok kemudian lurus, lurus awal bengkok kemudiannya. Dan yang keempat awal sampai mati berada di atas laluan yang bengkang bengkok. Kita mohon pada Allah Ihdina sirat al-mustaqim Baik semua ni kas Kita kena beri azan ke tengok ni Dah biasa ni kan? Terus Asal nah, setengah tempat tu dia beri azan no, eh? eh? tu kan Boleh ya? Terus ya? Okay Baik Jadi bila mana kita minta pada Allah Ya Allah, wahai Tuhan kami Tunjukkan kami jalan Sirat ada huraian ni dalam ulama tafsir juga kenapa sebut sirat. Sebab kalimah jalan juga dalam bahasa Arab ada nama Sabil, tariq. Ya, lagi apa dia? Uh, ad juga makna jalan. Tariq dia kita tak sebut ihdina tariq, ihdina tariqal mustaqim. Kita tak sebut ihdina sabilal mustaqim kita tak sebut ihdinas darbal mustaqim tapi yang kita sebut ihdinas siratal mustaqim kerana di hari akhirat ada satu perkara besar yang akan ditempuh oleh manusia titian sirat yang sangat dahsyat jadi di dunia hari-hari kita sebut kalimah sirat untuk mengingatkan kita nanti dari akhirat dipanggil nama kita untuk kita diperintahkan meniti di atas titian sirat jadi kalimah sirat hari-hari kita sebut dengan tujuan untuk ingat sirat nanti di hari akhirat. Jadi jalan di Allah yang membuat jalan kepada kita. Ya. Baik, jadi terasnya berdasarkan firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walillahi mulkus samawati wal ardh. Dan bagi Allah lah kerajaan apa yang ada di langit Milik Allah lah segala apa yang ada di langit dan di bumi Surah An-Nur ayat 42 Walillahi mulkus sama wa tiwal dan kepunyaan Allah lah segala apa yang ada di langit dan segala apa yang ada di bumi. Nah ini masih saya bawa ni jauh lagi ni. dia tak masuk lagi cerita kita ni. Ha, ni dah sampai ke subuh ni. Ah lepas ni tak panggil dah you know. Ah nak menyampaikan maksud ceramah malam ni dibawa jauh tapi wal ya yes. kita bawa gambaran yang besar betul sampai lah apa ceritanya. Allah sebut kepunyaan Allah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Surah An-Nur ayat 42 Artinya seluruh yang ada di langit dan di bumi semua milik apa Ya. Baik semua ni kasih kalian contoh ni analoginya. Ya, kita bawa cerita di mitam silat. Soal selaku seorang bapa misali, ni bapa yang baiklah. Anak balik daripada sekolah, anak beritahu ayah, tadi saya jumpa duit 50 sen kat sekolah, duit 50 sen. Beritahu pada ayah, boleh tak saya guna duit ni saya belanja pakai duit yang saya jumpa di sekolah Baik tanyalah kepada ayah Misali apa jawapannya Oh tak boleh Ini bukan duit kamu Ini bukan kepunyaan kamu Tak boleh guna Itu bapa Misali Bapa yang tak Misali ah tu dia mau Kalau RM5, bagi ayah Ya yeah? Baik ceritanya apa analogi ni ialah Kita kata pada anak Tak boleh guna sebab duit ini bukan kamu punya Tak boleh nak belanjakan duit ini Haram hukumnya ini bukan milik kamu Bukan hak kamu Ya, okay. baik Kerana dia bukan milik kita Kita tak boleh nak guna sesenang hati Sesenang hati kita Sesuka hati kita Kita tak boleh gunakan Jadi analogi ni ialah Alam seluruh milik Allah Kita tak boleh buat sesuka hati kita kalau duit ni 50 sen tadi pun oleh kerana bukan milik anak kita Kita kata tak boleh nak gunakan Tak boleh nak belanjakan Dia mana alam seluruh ni milik Allah Termasuk mata kita, tangan kita, kaki kita Seluruh anggota kita juga bukan mutlak milik kita Milik Allah sebenarnya Mata tak boleh guna sesuka hati kita Tangan tak boleh guna sesuka hati kita Ini milik Allah Ya yeah. Hai, analoginya lagi. Kita jadi tetamu mahu orang.